bakal mewujudkan koridor ekonomi baharu yang dijangka menarik pelaburan berimpak tinggi dengan nilai kira-kira RM100 bilion melibatkan tiga pelaburan bertaraf dunia di negeri itu. Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman Mat Ali menjelaskan mercu tanda baru itu bakal dikenal Melaka Waterfront Economic Zone MWEZ yang meliputi kawasan tambakan sejauh 20 km. Tambahnya, ia melibatkan Pelabuhan Antarabangsa Kuala Lingi KLIP bagi hub perkhidmatan industri minyak dan gas, Pelabuhan Tanjung Bruas bagi hub pelabuhan kontena dan Melaka Gateway sebagai hub International Cruise Terminal MICT. Kalau kita melihat pada keseluruhan pembangunan nilai pelaburan ini, it could be more. Kalau kita tengok, we are talking kalau katakan gateway. Gateway is already 40 billion. You just imagine 22 kilometer stretch plus the 15,000 apa ni acre yang nak kita bangun. Ia saya menyangkakan dia mencecah ataupun tidak kurang daripada 100 billion pelaburan. Pembangunan koridor itu juga merupakan sebahagian daripada pelan pembangunan komprehensif Hala Tuju Melaka Lestari yang menjangkau hingga tahun 2035.